40% lepasan SPM disasar sertai TVET. ByteDance rancang labur RM10 bilion dalam AI. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Baik, kita ikuti sekarang pengisytiharan tarikh Hari Raya Aidiladha oleh Penolong Setiausaha Majlis Raja-Raja, Datuk Muhammad Asrul Jusman. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi menyempurnakan titah perintah Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong setelah diperkenankan oleh Duli-Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja, maka saya bagi pihak penyimpan Moho Besar Raja-Raja Malaysia dengan ini mengisytiharkan bahawa 1 Zulhijjah 1445 Hijrah ialah pada 8 hari bulan Jun 2024 Masihi. Oleh yang demikian, Hari Raya Kurban 10 Zulhijjah bagi negeri-negeri seluruh Malaysia ialah pada hari Isnin 17 hari bulan Jun 2024 Masihi. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.